السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله القائل وقل اعملوا فسير الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنتي إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله Ittaqullah Usikum wa nafsi bitaqwa Allah Faqad fazal muttaqun Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Untuk menambahkan keimanan kita Untuk bertakarub mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla Iaitulah dengan melaksanakan perintah-perintah Allah secara bersungguh-sungguh Dan meninggalkan sama sekali segala perkara yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla Bersama dengan arhan ini Kita juga melaksanakan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan Mudah-mudahan kita mampu mencapai kejayaan Melalui rezeki yang halal dan dijauhkan daripada perkara yang haram dan syubhat. Para jemaah sekalian, alhamdulillah. Hari ini Jumaat 24 Syawal 1445 bersama dengan 3 hari bulan Mei 2024 tajuk khutbah kita hari ini pekerjaan yang berkat menunaikannya dengan baik Jauh dari rasuah dan penyelewengan Ada kalanya kita kerja baik Tapi pelaksanaan tidak baik Juga menjadi tak baik Ada orang yang jujur dan tekun dalam kerja buat dia Tapi kerja yang dia lakukan itu tidak baik Sama ada tidak baik mengikut syarak seperti menjual benda-benda yang haram jual arak jual rokok jual beli secara riba ataupun tidak baik dari sudut kerajaan jual barang-barang tanpa lesen contohnya maka kita mengatakan ada kalanya buatnya baik tapi barangnya tidak baik juga tidak baik maka kerana itu para jemaah sekalian Hidup kita di atas dunia ini, di bawah paksi mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla, dalam firman Allah Ta'ala Surah Az-Zariyat ayat 56, أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسِ إِلَّا لِعَبُدُونَ Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali supaya mereka mengabdikan diri kepadaku. Maka, di atas dasar dan konsep ini seseorang muslim hendaklah menjadikan seluruh kehidupannya sebagai ibadat kerja buat kita ibadat makan minum kita ibadat nikah kahwin kita juga ibadat maka kita akan meraih pahala yang besar di sisi Allah azza wajalla maka kerana itu beberapa perkara peraturan yang telah digariskan oleh Islam syarat-syarat utama untuk menjadikan pekerjaan kita sebagai ibadat ialah yang pertama niat bekerja hanyalah kerana Allah semata-mata kenapa awak kerja kerana Allah Taala perintahkan tak boleh duduk di rumah tunggu makanan datang je kita kena usaha buatlah kerja Zaman kita hari ni terserlah sangat selepas daripada zaman PKP ni ia lah bekerja dari rumah. Cikgu pensyarah boleh mengajar di rumah. Kerja-kerja pejabat boleh buat di rumah. Cuma satu lagi kerja yang tuan-tuan tak boleh buat di rumah semata-mata iaitu lah kerja solatul jamaah. Solat jemaah pun saya tak pergi masjid dah lah ni. Pakai semaya dengan anak-anak. Kita kata lah, Hai Suyunada, di mana kamu dipanggil? Hadirkan diri di situ, di surau, di masjid, di balai sah, no online. Jadi kita kena ingat, bukan semua boleh online. Ada perkara tak boleh online seperti makan minum. Oda makan boleh online, tapi makan tak ada online. Oh, kalau boleh makan online juga, relax kita. Wei, tengok nak makan kepala kambing Mekah. Eh? Oda ada pakai kenyai sini. Tapi oleh kerana belum lagi ada online makan maka solatul jamaah juga tidak boleh online tuan-tuan kena hadir sebagaimana di mana tempat kita dipanggil di situ tempat kita muncul. Jadi kita kena niat bekerja apa yang kita buat ini semata-mata kerana Allah Azza wa Jalla. Tidak salah untuk mencari duit tapi niat asal kita ialah kerana Allah untuk mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Syarat yang kedua pekerjaan itu dan cara bekerja mestilah menepati hukum syarak. Dia panggil SOP syarak, kena ada. Tadi dalam mukadimah saya dah sebut. Maknanya kerja yang kita buat ini tidak melanggar peraturan syarak. Maknanya kita jual barang yang halal. Apa-apa produk yang kita nak jual iaitu produk yang tidak dilarang oleh syarak. Jadi kalau terlibat dengan riba terlibat dengan judi, terlibat dengan rokok, terlibat dengan benda-benda yang larang syarak, kalau kita jual juga, mana kita jual benda haram, harta haram tidak diberkati oleh Allah Azza wa Jalla dan tuannya akan diazab. Ataupun cara kita bekerja yang tidak betul, itu pun juga yang jadi masalah. Benda baik tapi dia pula tak baik. Tipu dan sebagainya, maka ini perbuatan yang tidak baik. Karena itulah pada jumaat segilan kita berpindah kepada syarat yang ketiga, matlamat bekerja untuk kebaikan. Misalnya, kenapa awak bekerja? Orang tanya. Mugi kijaw apa? Dia kata nak pergi mencari nafkah untuk keluarga dan seumpamanya. Eh, kalau kita pergi kerja tak niat apa-apa, boleh duit ya? Pahala tak ada, tak boleh. Bila kita keluar rumah nak pergi menoreh ke nak pergi berjabat ke nak pergi sekolah ke nak pergi kedai ke kita niat nak pergi cari rezeki yang halal sebab tak mau makan yang haram nak menjalankan tanggungjawab kita untuk menafkah anak dan isteri harta kita yang lebih daripada keperluan cukup nisab kita niat nak bayar zakat nak infak insyaallah semua kerja buat kita yang tidak haram tadi diberi ganjaran pahala oleh Allah azza wajalla walaupun kita pergi menoreh untuk mencari makan jadi konsep ini perlu dipahami kalau tidak kita kerugian pahala yang telah diberi oleh Allah Azza wa Jalla kita yang rugi. Maka dengan itu mungkin ada sebahagian pekerja yang sangat bagus dalam amal ibadahnya rajin solat tetapi apabila melakukan pekerjaan ada saja perlakuan-perlakuan yang mencacatkan nilai kebaikan dalam pekerjaannya. Seperti melakukan perbuatan maksiat Hari ini Mudah ya nak buat maksiat Ambil produk Yang terlibat dengan riba Ada unsur gharar Walaupun kita ada piuh cotik atas kepala Jual produk di tangga masjid Tetap dikira melakukan perbuatan yang tidak baik Ataupun dia baik dalam ibadat Tapi sering culas Dan tidak menepati masa Tidak menyelesaikan tanggungjawab terlibat dengan aktiviti riba yang diharamkan oleh Allah ataupun terperangkap dengan pintu-pintu rasuah yang diharamkan oleh Allah dan kerajaan membuat tuntutan palsu dan sebagainya ini semua mengundang kemurkaan Allah Azza wa Jalla para jemaah sekalian hakikatnya seluruh kehidupan kita adalah satu amanah maka sifat amanah perlu diterapkan dan diamalkan oleh individu yang bekerja bagi memastikan setiap pekerjaan yang dibuat menepati kualiti yang diharapkan inilah salah satu ciri pekerja muslim sebaliknya mengabaikan tanggungjawab dalam bekerja adalah suatu pengkhianatan sebagaimana ayat yang kita baca di awal tadi ayat daripada surah at-taubah ayat 105 waqul i'malu fasayarallahu amalakum wa ar rasul artinya dan katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam Beramalah kamu akan segala yang diperintahkan. Maka Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam serta orang-orang yang beriman akan melihat apa yang kamu kerjakan dan kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui perkara-perkara yang gaib dan yang nyata. Kemudian Allah menerangkan kepada kamu apa yang telah kamu kerjakan. Surah At Taubah ayat 105. Dalam ayat ini Allah SWT telah memberi peringatan kepada hamba-hambanya yang beriman supaya tidak mengkhianati amanah dan tanggungjawab yang telah diberikan kerana akibatnya sangat buruk dan besar. Sedarlah para jemaah sekalian, sesungguhnya kepercayaan yang diberikan kepada kita akan dipersoalkan sehingga sekecil-kecil perkara dan seterusnya tercatat sebagai rekod hitam untuk jangka masa yang sungguh panjang. Inilah Ingatlah bahawa mengkhianati tanggungjawab adalah satu dosa dan salah satu daripada ciri-ciri munafik sebagaimana hadisnya diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ayatul munafiq salas Tanda-tanda sifat orang munafik itu tiga Iza haddasa kazaba bila bercakap bohong. Kata orang buka mulut je bohong. Dia duk belawak je bercakap wa iza wa'ada akhlafa bila berjanji mungkir janji janji bukan kitab suci wa iza tumina khana dan apabila diberi amanah tanggungjawab dikhianati hadis ini rawahul bukhari sebaliknya jika kita betul-betul menjaga amanah yang diberikan ia akan mendorong diri kita melakukan sesuatu kerja dengan lebih tekun dan bersungguh-sungguh apabila kita sedar bahawa Allah sentiasa memerhatikan secara tidak langsung kita akan menjuruk mencurahkan seluruh masa tenaga dan pemikiran untuk mendapatkan hasil kerja yang berkualiti segala tugasan akan mampu dilaksanakan dengan penuh rasa tanggungjawab bahkan kita akan dihormati dan dikenali oleh rakan-rakan dari kalangan muslim termasuklah non muslim yang ada bersama dengan kita maka dengan itu kepada para pekerja, pegawai, petugas cara bekerja seperti inilah yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana hadis innallaha yuhibbu idza amila ahdukum amalan an yutqinahu sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala suka apabila seorang kamu melakukan suatu pekerjaan dia melakukannya dengan teliti dengan penuh tanggungjawab Hazal hadith rawahul baihaqi bisanadin hasan para jemaah sekalian dalam menjalankan tanggungjawab ini. Beberapa perkara perlu kita titik beratkan seperti menjaga yang pertama waktu bekerja. Kita sign kontrak pukul berapa masuk, pukul berapa keluar. Yang kedua ikhlas dalam memberi pandangan. Yang ketiga tidak melibatkan diri dengan aktiviti penyelewengan seperti rasuah, pecah amanah, salah guna kuasa, membuat tuntutan palsu, pergi 100 kilo tulis dalam klaim 500 duduk rumah mak klaim duduk hotel 5 bintang orang yang bersifat amanah akan melakukan pekerjaannya dengan sebaik yang mungkin menggunakan seluruh keupayaan diri potensi dan kepakarannya demi melaksanakan tugas yang diberikan tanpa apa-apa tujuan sememang yang apa ni apa-apa tujuan sampingan yang negatif Pekerjaan yang disulami sifat takwa dan tanggungjawab merupakan rahsia kepada kejayaan sebenar. Karena itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terkenal sebelum menerima wahyu lagi sebagai seorang al-amin, seorang yang amanah. Yang jujur dalam kerja buat dia, dalam perniagaan dia bersama dengan bapak, bapak saudaranya Abu Talib dan juga dengan Sayyidah Khadijah yang ditemani oleh Maisarah. Sesiapa di kalangan kita yang punya pekerjaan sepatutnya menggunakan sebaik mungkin waktu kerja yang telah ditetapkan dengan cekap dan berkesan. Mereka yang ada sifat amanah dan integriti akan sentiasa menghargai dan menepati masanya. Ia tidak akan mengabaikan kualiti kerja yang dilakukan bahkan sentiasa memperbaiki kualiti dan memperbetulkan setiap kesilapan yang mungkin berlaku. Adil amanata ala man i'tamanak Wala tahun man khanak Tunai amanah kepada orang telah menyerahkan kepercayaan kepada kamu Ini orang suruh tugas kita Dia percaya kepada kita Kita kelentung dia Kita khianat kepada dia Ini berat Dan jangan engkau khianati Kepada orang yang khianat kepada kita Orang yang khianat kita jangan khianat juga Kita doakan kebaikan kepada dia Mudah-mudahan dia juga akan insaf. Dia juga akan sedar. Dia juga akan mengakui kesilapannya suatu masa nanti. Karena itulah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maaf hadis Adil Amanata rawahu Abu Daud bi sanadin sahihun bi syawahidihi sebuah lagi hadis peringatan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda Nabi mengatakan al bay'ani bil khiyar malam ya dua orang penjual dan pembeli masih ada ruang untuk berfikir nak teruskan ataupun tidak fa in sadaqa wa bayyana kalau dua-duanya jujur penjualnya jujur bagi tahu ini barang kualitinya macam mana bagaimana keadaannya molek tak molek jangan duk tipu orang pembeli juga jujur burikalahuma fi bai'ihima nasyai Allah Taala akan berkati dalam jual beli mereka berdua. Wa in kadzaba wa katama. Kalau mereka bohong, menyembunyikan fakta. Benda buruk royak molek. Hak tak molek kata mukim. Muhiqat barakatu imah nasyai Allah Taala akan cabut keberkatan dalam jual beli mereka. Hazal hadis rawahul Bukhari wa Muslim. Karena itulah para jemaah sekalian dalam hidup kita ni perkara halal haram yang pertama mesti diambil peduli yang kedua kena ambil dalam isu keberkatan kerana itulah penjual-penjual sekiranya barang yang kita nak jual ni tak elok bagi tahu ini barang baik harga 10 ini barang kurang baik harga RM5 ni barang tak tak habis hari ni jual esok orang beli pun lain macam dia punya rasa yang saya bimbang juga hari ni kita nak beli air dia jual air batu Beli air segelas RM5 2 per 3 batu 2 kali seruk Tak ada dah air Di manakah keberkatan dalam jual beli kita Kita berpanas-panasan Jual daripada pagi sampai tengah hari Orang yang beli air Kalau nak jual air batu Takkanlah sama dengan harga air yang kita beli Air kelapa RM5 segelas Tapi kalau beli air batu Satu gelas baru berapa sen Jadi para penjaja Para penjual Para peniaga Ambil lah bahawa ingat kalau kita telus kalau kita baik Allah Ta'ala berkati sama juga para pegawai para pekerja sama ada penjawat awam, pegawai kerajaan atau pegawai swasta kita pegawai kerajaan menerima berita gembira dengan kenaikan allowance, maka kita mengatakan sepatutnya bila allowance dinaik lagi rajin kita bekerja lagi tekun kita buat lagi banyak kita bersedekah kerana Allah Ta'ala bagi rezeki kepada kita kita kata alhamdulillah ala nikmatil islam wal iman kita bersyukur kepada Allah taala dalam semua keadaan tapi jangan pula bila elau naik maki bakhil lagi kuat kupit kita kata ini kehilangan keberkatan daripada Allah azza wajalla sangat rugi para jemaah sekalian sebagai rumusan kepada apa yang kita bincang marilah sama-sama kita mengambil iktibar daripada isi perbincangan khutbah yang kita sampaikan ini jika kita seorang pekerja maka wajiblah kita berusaha bersungguh-sungguh menunaikan tanggungjawab dan amanah yang telah diberikan hasil pendapatan inilah yang menjadi sumber rezeki kita sekeluarga ingatlah rezeki yang halal dan berkat datangnya daripada sifat amanah dan jujur dalam pekerjaan amanah dan jujur dalam perniagaan amanah dan jujur dalam kerja buat kita. Berapa ramai kita tengok orang yang kerja biasa, yang kerja kampung. Tapi masya-Allah tabarakallah, hidup dia tak pernah tak ada duit, tak pernah tak pernah bergutan dengan orang. Anak-anak dia masuk universiti tanpa pinjaman daripada mana-mana tajaan. Kita tanya dia kerja apa? Dia kata kerja menyadap buahnya, niatnya apa ni? Air kelapa air nira. Kita kata Allah Taala berkat. Dia kata saya walaupun bekerja solatul jamaah tak pernah tinggal kebetulan dia pula seorang Pak Bilal kita kata Allah Ta'ala berkat dengan kerja buat dia Allah Ta'ala berkat dia jaga masa apabila seorang itu dekat dengan Allah Azza Wajalla, maka Allah Ta'ala akan berkat dalam kehidupan dia Allahumma ja'ana Ya Allah jadikan kami semua hamba-hambamu yang beriman orang yang bertanggungjawab orang yang punya amanah dan integriti melaksanakan tanggungjawab yang diberikan kepada kita dengan baik Ya Allah curahkan hati kami benci kepada mungkar dan maksiat benci kepada riba dan rasuah, benci kepada segala penyelewengan dan segala perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Ya Allah curahkanlah hati kami perasaan sayang kepada amal-amal sunnah yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan benci perkara-perkara yang menyalahi sunnah. Pada maka dengan itu para jemaah sekalian, kita juga kena sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala akan menyelamatkan kita semua daripada segala wabak, penyakit dan bala bencana di antara perkara yang perlu kita ambil perhatian iaitulah keadaan cuaca panas yang dijangka berlaku beberapa bulan ini di negeri kita ini maka para jemaah sekalian perbanyakkan amal soleh hindarkanlah daripada hindiri dari melakukan perkara mungka dan maksiat banyaklah istighfar banyaklah istighfar banyaklah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah taala kembalikan air-air sungai mengalir dengan baik mata-mata air terpancuk keluar dengan baik air-air telaga kita jernih dan menaik sebagaimana biasa kita tengok hari ini betapa banyak sawah-sawah padi yang sudah kekeringan tumbuh sumber air yang agak cetek bagaimana keadaan kita sebulan dua lagi sekiranya Allah Ta'ala tidak turunkan hujan sekiranya Allah Ta'ala tidak turunkan rahmatnya beri kepada kita maka banyaklah istighfar faqulustustafiru rabbakum inhu kana ghaffara yursilis sama alaikum mitrara Allah Ta'ala perintahkan kita banyak istighfar Banyak bertaubat Allah janji Allah Ta'ala akan turunkan hujan yang mencurah-curah Allahumma Ya Allah berilah kepada kami Rahmatmu Jangan engkau biarkan kami terumbang Tanpa bantuan dan pertolonganmu Ya Allah Wahai hamba-hamba Allah Di antara peringatan Peringatan musra dari mimbar ini Kepada tuan-tuan dan puan-puan Hari ini kita sudah 24 syawal maknanya kita ada 6 hari lagi untuk keluar daripada Syawal. Mana-mana yang belum habiskan puasa 6 dipersilakan untuk tamatkannya, jangan tangguh. Mana-mana yang belum berpuasa selemulakan puasa, mudah-mudahan kita masih sempat lagi. Kemudian sambunglah dengan ibadat-ibadat yang lain yang jangan kita lara, jangan kita leka, jangan kita lupa bahawa perjalanan kita menuju Allah tak pernah terhenti. Kita berhenti ibadat tapi nyawa apa ni umur kita berjalan kita hanya menunggu terhentinya jid, dijud, denyutan jantung untuk kita bertemu dengan Allah Azza wajalla. Dan alhamdulillah PH Majlis Agama Islam Negeri telah mengeluarkan taujihat ataupun pandangan supaya umat Islam di negeri ini di masjid termasuklah surau-surau kita ni supaya salat sunat istisqa' mohon kepada Allah Azza wajalla supaya Allah Taala turunkan hujan rahmat untuk mengembalikan takungan air yang semakin kering untuk mengembalikan sungai-sungai kita yang semakin timbul pasir-pasir sehingga orang nak berjalan di sungai pun agak sukar maka ambillah peluang para jemaah sekalian sama ada kita berdoa ataupun kita solat istisqa ataupun kita masuknya selit je doa kita dalam solat dalam solat kita jadi alhamdulillah saya syurkanlah kepada imam-imam yang baca kunut kunut subuh ke kunut nazilah selitkan sedikit doa selain daripada kita minta doa kepada Palestin Allahumma aghithna Allahumma aghithna Allahumma aghithna Allahumma, Allahumma, Allahumma anzilil ghaiz wala taj'alna minal qanitin dua perkataan besar makna besar tujuan iaitu lah kita mohon pada Allah azza wajalla supaya Allah taala turunkan hujan rahmat yang sangat diperlukan pada saat ini alhamdulillah para jemaah masjid kita di subuh tadi pukul tujuh lebih tujuh setengah lebih kita juga telah melaksanakan solat sunat istisqa di luar masjid di padang sebagaimana yang disunahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga salah satu daripada sunnah juga kita berdoa dalam khutbah ini untuk mohon kepada Allah Subhanahu taala supaya Allah taala curahkan rahmat curahkan hujan sebagaimana kata di para ulama apabila kita berdoa istisqa kita boleh angkat tangan walaupun dalam dalam khutbah kita jadi para jemaah sekalian Sentiasalah kita kita berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima